tak waktu ni kita tolak lah awal-awal tu. Tolak lah. Sebab mereka akan merosakkan kita. Yang jadi mangsa adalah orang Fedah Berasu. Lepas kempen mereka balik, termasuk buka balik kemah daripada macam tu. Mereka dengar ni, ucapan dia dengar ni. Tak apalah biar dia dengar, sengaja kita nak bagi dia dengar pun. Sebab kita minta dia fikir, jangan bagi rosak Felda, jangan bagi rosak peroka Felda Berasu ini. Insya Allah saya akan bantu Felda di Berasu dan tempat-tempat lain. Kalau saya cakap tak betul di sini, bulan depan ada pilihan raya kecil satu lagi di Johor, di keluar Dewan Undangan Negeri Mahkota. Saya pasti TV 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 TV, 9, 10 mereka akan rakam. Dalam dunia moden ini, jangan cakap siang lain, malam lain lah. Jangan cakap di Berasu lain, di Mahkota lain. Semua ada rakaman. Ini saksi ni, tuan-tuan dan perempuan. Janji itu hutang, betul tak? Oleh sebab itu jangan berjanji, buat saja. Dulu Mayor Abdul Razak, Datuk Seri Najib adalah merupakan dua tokoh utama. Tun Razak membina Felda, Datuk Seri Najib membangun Felda. Saya bukan anak Felda. Saya ramai saudara mara Felda. Tetapi yang lebih penting, kali saya diberikan tanggungjawab untuk menjaga Felda, saya juga macam Tengku Razali, saya berjanji Felda adalah keutamaan kepada saya.